Ya sudah. Air sungai jernih sekali, sejuk terasa di jari jemari. Tiada ternilai jasa diberi, tanpamu guru siapalah kami. Bukan dini saja, pelangi muncul jarang sekali. Indah sungguh, berwarna-warni. Jasamu guru besar sekali, tidak terbalas walau seinci. Bersempena dengan Hari Guru pada hari ini, 23 bulan September 2022 Masihi, kita bawakan segmen Minit Rohani kita ni. Membawakan tajuk Murabi, Legasi Pembangunan Rohani bersama dengan narasumber kita. Alhamdulillah kita di studio cukup berbesar hati sekali ada penonton di hari yang cukup bermakna ini. Kita telah pun menjemput narasumber kita yang telah pun berada di studio dengan kita hari ini, yang mulia Dr. Hajah Mas Suryati binti Haji Yahya, merupakan seorang penolong profesor Fakulti Usuluddin Universiti Islam Sultan Syarif Ali. Assalamualaikum Dr. Hajah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabarnya Dr. Hajah hari ini? Alhamdulillah. Sehat? Selamat Hari Guru. Selamat Hari Guru Dr. Hajah. Baiklah, bersempena dengan tajuk kita pada hari ini, Murabi, Legasi Pembangunan Rohani. Mungkin untuk pembukaan tirai, Ustazah dapat mengongsikan apa erti murabi. Okey, baik. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudhillalah wa man yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'd. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir wa tamim bil khair. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada para penonton, para pendengar di mana jua segmen ini dapat ikuti, mudah-mudahan semuanya dalam rahmat Allah jua. Dan untuk hari ini selamat Hari Guru juga saya ucapkan kepada para guru saya yang berada di luar sana. Okey, tanpa guru siapalah saya. Laulah murabbi ma'araftu rabbi. Okey, kalaulah bukan kerana guruku, tidaklah aku mengenal Tuhanku. Okey, baik. InsyaAllah daripada segmen ini, insyaAllah dia akan bincangkan mengenai tajuk Murabbi, Legasi Pembangunan Rohani. Okey, sebagai pembukaan, okey, saya teruskan kepada definisi Murabbi sendiri. Baik, definisi Murabbi itu adalah merujuk kepada perbuatan seorang pendidik ataupun guru. Guru tu secara namanya guru tu lah umum, sebutan umum. Jadi dia ada banyak label di bawahnya. Jadi adalah merujuk pada seorang guru yang mendidik dan mengasuh. Jadi bukan setakat mendidik tapi ia mengasuh, dan mengasuh pun bukan lingkungannya biasa saja, tetapi mengasuh itu lebih mendalam sehingga kepada kebahagiaan rohani. Okey, jadi mencakupi bahagian rohani. Jadi maksud di sini Murabbi, Legasi Pembangunan Rohani adalah menyentuh kepada tindakan ataupun sikap dan juga tanggungjawab seorang guru yang mendidik dan mengasuh kepada bukan sahaja setakat rohani, jasmani, tapi menyeluruh, termasuk spiritualnya sekali lah, dan juga termasuk kepada gaya fikirnya dan juga termasuklah juga kepada dalam bentuk sosialnya. Itu yang dimaksudkan dengan murabbi. Jadi kalau kita ni melihat seperti yang dikongsikan oleh Dr. Hajah sendiri, murabbi itu menyeluruh, dari cara pemikirannya dan sebagainya. Jadi mungkin adakah indah yang dapat dikongsikan ni Dr. Hajah daripada segi dalil ataupun perkongsian ataupun cebisan daripada tafsiran ayat-ayat Al-Quran yang berkaitan dengan murabbi ini? Okey, baik. Di dalam Al-Quran ada disebutkan, dan kita ni biasa sebenarnya merujuk je sudah ayat ini, okey, daripada surah An-Nahl ayat 125. Okey, Bismillahirrahmanirrahim. Ud'u ila sabili rabbik bil hikmah wal mau'izatil hasanah wajadilhum billati hiya ahsan inna rabbaka huwa a'lam biman dhalla an sabilihi wa huwa a'lam bil muhtadin. Okey, jadi terjemahannya, serulah manusia kepada jalan Tuhanmu dengan hikmah kebijaksanaan dan nasihat pengajaran yang baik, dan berbahaslah dengan mereka dengan cara yang baik. Sesungguhnya Tuhanmu, dialah yang lebih mengetahui akan orang yang sesat dari jalannya, dan dialah yang lebih mengetahui akan orang-orang yang mendapat petunjuk hidayahnya. Jadi dalam maksud ayat ini adalah berbalik kepada tugas murabbi. Apabila kita rujuk semula, tugasan murabbi itu ialah bersandarkan kepada ayat ini, artinya mendidik dengan cara berhikmah, dengan bijaksana, dengan penuh kasih sayang, dan yang penting dapat membawa kepada pendidikan rohaninya. Itu yang dimaksudkan. Alhamdulillah. Jadi kalau kita lihat kembali
definisi yang dikongsikan oleh Dr. Hajah tadi, murabbi seperti yang Nadirah juga kongsikan tadi, dirumuskan definisinya sebenarnya menyeluruh secara holistik dan dilihat tanggungjawab. Nampak sebenarnya tanggungjawab seorang guru itu yang digalas oleh seorang guru bukannya satu pekerjaan yang mudah. Ya, betul. Ya, memang kalau kita ni pun bersempena dengan Hari Guru ini dapat terimbas kembali kenangan-kenangan kita ni waktu di sekolah bersama guru-guru kita ni, macam mana susah payah guru tadi mengajar kita ni. Dan mungkin kalau tadi melihat dari segi tema Hari Guru, sambutan Hari Guru pada tahun ini yang ke-35 tahun, kalau tadi boleh orang dikaitkan juga dengan topik perbincangan kita ni hari ini, Dr. Hajah, legasi murabbi menyantuni transformasi ilmu. Saya melihat dari segi mungkin kalau dapat dikaitkan dengan wawasan 2035, dari segi tadi melahirkan bukan hanya masyarakat Brunei yang mempunyai pendidikan tetapi juga mempunyai kemahiran. Jadi kalau dapat Ustazah huraikan signifikannya tajuk yang dibincangkan hari ini, legasi murabbi menyantuni transformasi ilmu dengan sambutan Hari Guru pada tahun ini. Silakan Dr. Hajah. Okey, baik. Disebutkan tadi murabbi itu adalah sifatnya ataupun tindakannya dan mendidik itu adalah menyeluruh dan ia adalah melebihi lebih atas daripada level tahap muallim. Okey, kalau perkataan guru tu dia ada 5 tahap level sebenarnya. Jadi seorang guru tu seboleh-bolehnya kalau boleh menguasai ataupun ada memiliki 5 peringkat, tapi mungkin agak sukar jugalah. Tapi sekurang-kurangnya kepada tahap murabbi alhamdulillah juga sampai. Okey. Baik, yang pertama guru tu ia pada dasarnya peringkat awalnya kita kenal dia sebagai mudaris. Mudaris itu dalam bahasa Melayu pendidik, guru biasa. Okey. Kemudian yang keduanya muallim. Muallim tu maksudnya ia lebih daripada mudaris. Mudaris tu lebih umum saja ia punya tugasan, tapi kalau muallim tu agak mendalam sedikit dan murabbi tu lebih lagi mendalam macam tu. Jadi kalau boleh dilihat beza antara murabbi dengan muallim, okey. Murabbi tu ia bukan lagi setakat umum, tapi ia lebih khusus dan lebih menyentuh kepada hal-hal kerohanian macam tu. Tapi kalau muallim tu ia lebih kepada legasinya, legasi ataupun skop skop yang dipegangnya tu, dalam bentuk mengajar tu lebih kepada akal. Lebih kepada akal kalau muallim ni. Tapi kalau murabbi tu ia lebih menyentuh kepada spiritual, rohani macam tu contohnya. Jadi kalau misalnya seorang guru, selain daripada ia sebagai seorang pendidik yang biasa, tahapnya biasa, kemudian tahap kedua sebagai muallim dan seterusnya kepada tahap ketiga, alhamdulillah. Okey. Jadi apabila sampai ke tahap ketiga inilah sebenarnya amat perlu dalam kita ni memenuhi wawasan 2035. Okey. Jadi salah satu daripadanya adalah untuk mencapai tahap pendidikan yang tinggi, berkemahiran. Okey. Jadi bukanlah satu masalah untuk kita mencapai, tetapi yang perlu ada bersama itu adalah dari segi kerohaniannya. Jadi yang setentunya dapat mengasuh kerohaniannya adalah yang sampai tahapnya kepada murabbi. Sebenarnya kalau dilihat perkataan murabbi itu, ia sebenarnya orang yang mendidik, mengasuh daripada perkara yang sekecil-kecilnya sehinggalah kepada masalah yang sebesar-besarnya. Jadi perkara yang sekecil-kecilnya itu maksudnya secara luarannya yang biasa-biasa saja. Kemudian membawa kepada tahap ke peringkat yang tinggi macam itu. Artinya murabbi itu adalah yang mampu mengajarkan secara bertahap, tapi pada masa yang sama membawa pendidikan akal juga macam tu. Ia tidak meninggalkan pendidikan akal, dibawa bersama. Jadi barulah lengkap dalam yang mendidik dan mengasuh itu adalah bukan setakat ia jasmani, tetapi menyentuh kepada kerohaniannya dan terus kepada spiritualnya. Kalau seperti yang pernah dikongsikan ketika pengajian saya di Al-Azhar Cairo dahulu, mereka berkata murabbian ni adalah mereka yang mengajarkan sesuatu tapi juga mengekspresikan satu akhlak yang baik untuk dicontohi anak murid juga. Jadi untuk guru-guru di luar sana yang merasa terinspirasinya, aku mau juga jadi murabbi, mau juga ke tahap murabbi. Apa cara-caranya sebenarnya untuk mereka dapat daripada tahap mudaris, seterusnya muallim, bagaimana mereka dapat sampai ke tahap murabbi tersebut?
Okey, baik. Sebenarnya tidak susah pandang pun. Sebenarnya benda itu sudah kita praktikkan. Cuma kita tidak, mungkin kita tidak merasa, tidak melihat kecuali apabila dibahaskan. Okay. Jadi apabila dibahaskan, kita mula double check. Oh, kita di mana sebenarnya. Sebenarnya semuanya ada. Setiap orang itu sebenarnya ada. Tenaga pengajar itu, yang mengajar itu sebenarnya ada. Cuma ia perlu mengasuh untuk daripada muallim kepada murabbi. Mengasuh, mendidik baiklah. Jadi kenapa perlu diasuh di sana? Sebab ia akan dipertanggungjawabkan untuk mendidik anak didiknya ke tahap yang kerohaniannya, spiritualnya. Sebagai contoh, kita ni mungkin biasa mendidik anak ni kalau hal-hal solat, yes, tidak masalah, okey, insya-Allah. Tetapi yang diperlukan di situ ialah bagaimana kita ni mendidik anak didik kita itu dalam solat itu khusyuknya macam mana, tawaduknya macam mana, macam tu. Jadi perkara-perkara itu yang perlu disantuni oleh mereka yang bertahap murabbi. Macam tu. Jadi sebenarnya bukan indada, ada sebenarnya, ada. Kalau kita lihat contohnya pada hari ini, okey, kita lihat saja. Sedari ulama terdahulu, sedari tokoh agama kita yang dulu-dulu pun sebenarnya sudah ada. Okey, spiritual dia sangat tinggi. Jadi menurunkan kepada generasi kita ni, kepada hari ini yang baru. Okey, cuma mungkin ada ruang-ruang yang perlu diisilah. Okey. Jadi di sana orang dulu sebenarnya kalau mendidik generasinya tu, anak-anaknya tu ya lebih kepada hal-hal amalan kerohanian sebenarnya. Jadi generasi baru hari ini yang banyak yang diorang dah tahu kan. Jadi di sinilah lacking yang saya maksudkan tadi tu. Jadi inilah tugas dan tanggungjawab kita sebagai guru berkualiti. Okey, kalau boleh ke tahap murabbi, mudah-mudahan. Okey, jadi insya-Allah akan dapat memenuhi sebahagian besar daripada wawasan 2035 dalam melahirkan anak bangsa yang berpelajaran, berkemahiran. Jadi pada masa yang sama bukan hanya setakat pelajaran, berkemahiran, tetapi memiliki akhlak yang tinggi, mempunyai kerohanian yang bagus dan spiritual yang sangat tinggi. Itu yang diperlukan. Alhamdulillah. Mungkin kalau boleh diajukan soalan berikutnya Ustazah. Bertepatan juga kita ini menyambut Hari Guru pada tahun ini dengan adanya penularan wabak COVID-19 pada 2 tahun yang lepas apabila negara kita ini mula-mula diancam penularan wabak COVID-19. Jadi lanskap dari segi pendidikan, pembelajaran dan pengajaran di negara kita ini dan dapat lihat dari segi perubahan termasuk dari segi pedagoginya sendiri. Jadi banyak cabaran yang dialami bukan hanya kepada pelajar tetapi juga kepada guru-guru. Jadi memang ada juga kita dengar di mana sebilangan guru-guru merasakan itu merupakan satu kepayahan. Jadi mungkin ada menerima sedikit stres dan sebagainya. Macam kalau ada juga orang berpendapat sepatutnya guru ni lebih pintar, lebih pandai untuk mengatur, untuk diri sendiri, mengawal kesukaran dan sebagainya. Tapi walaupun tadi tahu hakikatnya adalah sebagai seorang manusia juga, dan ada yang melihat guru ini sebagai satu role model, pandai mengatur masa, pandai mengawal stres dan sebagainya. Jadi pendapat kita Ustazah, tadi bercakap mengenai dengan guru yang berkualiti. Tadi Nadirah dan saya dah berkongsikan mengenai dengan salah satu cara untuk mendapatkan guru yang berkualiti ialah mendapatkan rehat yang cukup dan mengawal mental health yang baik. Kalau kita sendiri, apa pendapat kita Ustazah mengenai perkara ini untuk mendapatkan guru yang berkualiti? Okey, baik. Murabbi legasinya adalah pembangunan rohani. Okey. Jadi di sana ada beberapa perkara sebenarnya yang diperlukan. Pertama, murabbi itu hendaklah ia dalam menyampaikan ilmu kepada anak didiknya hendaklah berniat untuk mencari redha Allah, satu. Kedua, hendaklah ia melihara kemuliaan dirinya. Okey, artinya ianya sebagai role model kepada anak didiknya. Kemudian yang ketiganya, ia seharusnya hendaklah menjaga maruahnya. Okey, maruahnya sebagai dirinya yang memegang bidang ilmu yang dikuasainya. Kemudian yang keempat, hendaklah ia menguasai ilmu dan juga kaedah yang bersesuaian dengan situasi semasa. Dan yang terakhirnya, hendaklah ia bersifat penyantun dan penyayang kepada anak didiknya. Baik. Berbalik kepada soalan tadi, okay. dalam melalui COVID-19 yang lalu, okay, keadaan landscape pembelajaran agak berubah, silibus berubah. Okay. Baik, sebenarnya secara realitinya, okay, kemajuan teknologi sudah lama. Kemajuan teknologi sudah lama. Cuma apabila berlakunya COVID, ia agak diguna pakai secara drastik. Jadi agak laju diguna pakai. Jadi keadaan itu yang menyebabkan kelang kabut. Kelang kabut dalam kebanyakan tenaga pengajar lah sebab tidak terbiasa dengan
seperti contoh pembelajaran secara atas talian, okey, tidak terbiasa. Sedangkan yang lainnya itu ke negara-negara lain itu sudah agak lama menggunakannya. Sebenarnya sama sajanya seperti kita ni menggunakan carian-carian di atas talian, cuma bukan bentuknya mengajar kan. Okay. Jadi di situ sebenarnya ada kesamaan, cumanya itu tu menjadi stres kita ni perlu buat satu persiapan yang lengkap seolah-olah seperti ianya fizikal. Jadi dengan harapan kita ni mengharapkan pelajar kena faham. Yang membuat stres tu juga ialah apabila kita ni dapati pembelajaran online tu menyebabkan kebanyakan pelajar tu mungkin kurang faham, ialah sebab situasi itu sudah agak berlainan. Ilmu yang disampaikan secara fizikal dengan online itu tidak sama. Tidak sama. Okey. Jadi ia punya aura tu agak berlainan. Okey. Kalau berbalik kepada pendidikan Islam, okey, yang secara tradisionalnya pun secara tradisi yang lama pun kita menuntut ilmu itu adalah secara talaki. Talaki artinya menuntut ilmu itu direct dengan tenaga pengajar. Jadi agak lain kan kalau kita ni belajar dengan guru melalui online. Artinya kita tidak mendepani guru. Kemungkinan di situ kalau tradisinya yang lama adanya keberkatan, tetapi mungkin persoalan keberkatan itu mungkin akan menjadi satu pertanyaan juga di sebahagian tenaga pengajar kita ni lah. Macam mana sebenarnya dalam ia bentuk lain. Mungkin ada sebenarnya, tapi perlu kita ni halusi lagi lah perkaranya. Amat menarik sekali perkongsian Ustazah pada hari ini. Banyak ilmu baru yang dipelajari, di antaranya ketahapan guru. Setelah itu rupanya benar kalau dulu kita menggunakan kaedah talaki, iaitu kita belajar secara langsung dengan guru. Tapi disebabkan seperti yang dikongsikan oleh Dini tadi, pandemik COVID-19, ada beberapa pembelajaran yang harus diadakan di atas talian. Banyak sudah Ustazah kongsikan untuk harian ini, mungkin dapat diberikan kesimpulan bagi mereka di luar sana yang menyaksikannya. Baik. Murabbi legasi kerohanian ke pembangunan rohani adalah sangat penting. Sangat penting dalam kita ni membangun negara kita ni, apalagi dalam menuju ke arah wawasan 2035. Sepertinya keperluan kita ni itu adalah sangat mendesak untuk melahirkan anak didik kita ni, yang mempunyai akhlak yang baik, spiritual yang sangat tinggi, dan semuanya adalah bergantung kepada tenaga pengajar yang memiliki sifatnya adalah murabbi, insya-Allah. InsyaAllah. Sedikit sebanyak perkongsian daripada Ustazah pada hari ini berkenaan dengan murabbi legasi pembangunan rohani. Kami di Rampai Pagi Ustazah tidak lupa mengucapkan ribuan terima kasih. Sama-sama. Dan sekali lagi selamat Hari Guru Ustazah. Terima kasih. Sampai kita jumpa lagi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.